Allah adil. Baik Allah balas, tak baik pun Allah akan balas. Jadi kalaulah yang baik dapat pahala banyak macam tu, yang tak baik pun akan dapat juga sama bertanggungjawab. Bertanggungjawab kalau dia menjadikan usaha pengaruhnya itu untuk mengajak kebatilan, mengajak kepada orang. Dia berbeza. Dia kalau ada orang berbuat hal yang tidak baik untuk dirinya, orang lain ikut akan perbuatannya. Kalau dia itu berbuat hal yang tidak baik hanya untuk dirinya sahaja, maka dalam hal ini dia tidak dibebankan orang lain yang ikut kepadanya. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Tapi kalau dia promote perkara yang batil, kalau dia mempersembahkan perkara yang mungkar, dan dia campaign kepada perkara yang mungkar, mengajak kepada orang perkara yang mungkar, yang ini dia akan tanggung kepada siapa yang ikut kepada kemungkaran yang dia campaignkan tadi. Tak mampulah Bib kalau macam tu. Ya. Pahala nak lepas diri seorang pun tak lepas Bib. Ya. Nak bagi kat semua orang macam mana ni? Kena pikat 10 kali ni. Betul. Sebelum nak post ke nak buat apa-apa kena fikir 10 kali. Sebab mungkin kita boleh delete video kita, tapi yang dah terlepas video kita kat. Oleh sebab itu dunia ada di jari kita sekarang ini. Kenapa di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala mula al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Start dengan tangan terlebih dahulu akan bercakap, karena di zaman kita yang banyak bercakap sekarang bukan mulut tapi tangan. Wish, yang kedua ni kira berat kan ni. Ya. Kena fikir. Yang ketiga tadi daripada apa yang Habib cakap, maknanya kalau orang yang ajak buat jahat lah contohnya kan, dekat akhirat esok dia akan tinggalkan kita. Dia akan kata, siapa suruh ikut aku? Wish. Perkara-perkara seperti ini diuraikan oleh Allah di dalam Al-Quran supaya kita mengambil iktibar, sehingga orang akan berkelahi, bergaduh, tapi perkelahian yang tidak bermanfaat, penyesalan yang tidak berguna. Ketika dikatakan dalam ayat tadi, waqala alladziina ittaba'u, orang-orang yang mengikut kepada orang-orang yang ketika berada di dunia dalam perkara-perkara yang batil, katanya, lau anna lana karratan, kalau kita boleh balik ke dunia, kita tak akan ikut kepada orang itu seperti mana hari ini mereka yang diikuti melepaskan diri daripada kita. Macam kalau kita buat kat dunia. Wow. So mengandaikan ketika berada di dunia tak ikut orang yang famous tu, yang influence tu, yang punya kemasyhuran, tapi dalam perkara yang batil, mengandaikan di dunia tak ikut kepada dia. Tapi tak ada makna karena sudah berada di akhirat. Aduh. Saat ni yang kita boleh untuk menentukan siapa yang kita ikuti. Dan sifat semula jadi manusia diletakkan oleh Allah. Memang manusia perlu ada ikon untuk dicontohi, karena sifat semula jadi manusia akan belajar daripada orang lain. Kenapa di dalam Al-Quranul Karim Allah ketika meletakkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Uswah, tauladan. Karena sifat semula jadi manusia suka ikut kepada orang lain. Anak itu akan belajar daripada sekeliling, daripada perbuatan yang ada sekeliling orang tuanya. Kadang-kadang anak boleh berucap sesuatu kata-kata yang anak itu tak paham. Kenapa dia berucap? Dengar orang tuanya bercakap. Atau berbuat sesuatu yang dia mungkin tak tahu kenapa dia buat macam tu. Ketika ditanya apa, ya mungkin dia meniru orang zaman kita sekarang tengok Bobo Boy contohnya, atau tengok filem Upin Ipin contohnya, atau tengok macam-macam budak-budak kita kan. Selesai daripada tengok tu, kata-kata dialog yang ada kadang-kadang terungkap oleh mereka, walaupun terkadang mereka tak tahu apa yang dicakapkan itu, semata-mata meniru kepada apa yang berlaku di sekeliling. Dan ini bahagian daripada anasir tarbiyah kepada anak-anak, mengikut kepada apa yang dilihat, apa yang didengar, dan apa yang disaksikan olehnya. Oleh sebab yang demikian dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Nabi Muhammad bagi umatnya uswatun hasanah, tauladan yang baik.